이게 무거운 거. 몰라리 올라 가오마. Ini tembus ke jalan Gombak ikan lelah lama. Tak. Tak tahu. Highway esok ada satu tu. Daripada jadi yang tu. Empang. Outer Middle Ring Road bawah. Yang EKV ke. Kiri kanan. Kiri. Basikal di sini ya? Hmm. Motor sedap ni. Wah. Tu dah geram tengok apa. Apa dah motor kan? Jauh dia naik.
I'm saying by video. Okay, arena. Okay, masuk dengan basikal best. Basikal ni memang kita ni lampu. Jalan pula kering. Kalau kita masuk jalan basah dulu. Basah tak syok kan? Banyak menolak pada kayu. Oh, ini best ni. Tak. Tak ada, tak ada. Kalau ada grup kopi demi tolak je lah. Dulu kau bayar kau masuk ni, tapi kau tak bagi. Lagi rosak jalan ni. Tak ada ikat ni, buruk sini lah. Tapi ni kalau tanah hitam seluk ni sedap pun. Bisa tak besar, dia kaki pun kita ni. Boleh gosok ni.
Oh, ni kedam. Yang sampah. Bila tu cantik. Saya. Hat. Ya. Abang rasa abang ada pasal nanti. Dek. Nak lembek. Tu lembek tu. Tu tak ke? Tu okey. Okey. Sini banyak peluang boleh buat ekoturism kan. Sebenarnya buat macam kemesah kan. Tapi tak perlulah masuk ni. Orang buat trekking okay. Trekking buat kita apa ni. Nampuloh, tak lebih daripada sepau. Boleh dengar anak sungai. Tak ada rajau sangat kan? Saya tak masuk dan cross kick sini.
Amin, kami doang. Pelan pula. Lain, dia punya ni pun lain. Siang elok. Dia siang ni. Ni kam dia ni. Yang mamu tak main camp sini lah.